Bagi mempercepatkan pemulihan ekonomi negara, sektor swasta perlu menguasai teknologi baharu termasuk peralihan ke arah pendigitalan. Tegas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, penerapan teknologi baharu penting dalam memudahkan proses menjalankan perniagaan terutamanya ketika tempoh pandemik COVID-19. The pandemic has been an enabler for hastening the adoption of digital solutions. And it has also demonstrated the importance of upgrading and strengthening our technology and infrastructure to ease the process of doing business. And this includes reducing our reliance on unskilled labor as we move swiftly into a phase of automations and digitalization. Sejajar langkah itu, kerajaan telah memperkenal Pelan Jalinan Digital Negara Jendela dan Revolusi Industri 4.0 sebagai agenda transformasi perniagaan. Inisiatif itu diyakini mampu meningkatkan pertumbuhan ekonomi digital yang mampan. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian pada majlis perjumpaan bersama Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri dan pihak industri di ibu negara.